Ini majlis kerja tertinggi kita uh, merapak sembah menjunjung kasih titah ke bawah duli tuanku kita ucap terima kasih kerana telah meringankan dia ada banyak benda yang bagi dia tuanku boleh buat pertama bagi dia tuanku boleh bagi full pardon eh? full pardon ha, tapi nak buat macam mana saya dah cakap banyak kali, orang yang sayang Dato' Sinajib ni ramai tetapi mereka tak, tidak mengeluarkan suara, ha, ini bukan salah orang lain, salah kita juga kita simpati dengan Dato' Sinajib kan, kita nak Dato' Sinajib dibebaskan, tapi we did not do anything to save him ha, ni masalah kita saya dah cakap kalau Sayang Datuk Sinajib hari-hari di media sosial tu nyatakan supaya Datuk supaya ke bawah ni tuanku dan ahli lembaga pengampunan mendengar dan tahu bahawa ramai rakyat Malaysia nak lihat Datuk Sinajib dibebaskan. Tetapi kita membiarkan orang macam Siti Kasim orang macam Bersih eh? Ambiga, kawan-kawan Tommy Thomas eh untuk bersuara kawan-kawan Lim Kit siang eh, macam uh, Tony Pua untuk bersuara memberikan kenyataan-kenyataan uh, yang negatif kalau Dato' Seri Najib dibebaskan ini ini merosakkan uh, imej negara lah sebagainya lah kan huh? huh? mengatakan bahawa ini akan menyebabkan uh, indeks uh, apa ni uh, persepsi rasuah Malaysia akan jatuh ha, Ini Kita punya silap Sebab Kita tak buat uh, Laungan Kita tak buat uh, Apa ni Kenyataan-kenyataan Di media sosial kita Dan kita biarkan Orang yang membenci Datuk Seri Najib Yang takut Datuk Seri Najib Dibebaskan Untuk bersuara Dan didengari Oleh pihak-pihak Yang membuat keputusan dia tertinggi UMNO Kita akur dan menjunjung titah Menjunjung kasih ke atas keputusan tersebut Setidak-tidaknya Kita berterima kasih kerana Daripada kena 12 tahun penjara Tinggal 6 tahun penjara Daripada 210 juta denda Tinggal 50 juta denda ha, Itu pun geng-geng muda Belaan Syed si Sigaraga ni nak bising ha, Kau tunggu nanti nasib kau eh? Ah ha, duit daripada belia yang masuk dalam akaun BSN kau tu ataupun ha, akaun apa tu? ASB. Ha, ASB kau tu kan. Ha? Ha, bila kau kena nanti kita nak tengok. Dia mohon pengampunan diraja ke tidak? Ha, kita tengok ketika itu, eh ha, budak-budak dia ni memekak ke tak memekak bila anak muda ikon korab ni eh ha, memohon pengampunan diraja pada ketika itu. Ha ini time Datuk Sinajib Najib boleh lah kau lekeh sama juga dengan Tony Puaka ni kan? Eh? Bila bos dia dulu Bos dia ni walaupun dah tukar peguam negara tu Letak peguam dia sendiri Tommy Thomas ni jadi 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 peguam eh? Eh? Bos dia pun dah tukar Daripada Tun Raos tu tukar kepada Richard Malanjun Pun tak berani nak berhadapan dengan Dengan kes mahkamah Last kali dia suruh Tommy Thomas Gugurkan kes dia ni Walaupun ada 60 saksi dipanggil 25 dah di, di dipanggil kan? Ya? 35 belum dipanggil Tak diteruskan Terus drop Tapi saya nak beritahu Dato' Syed Najib Dato' Syed Zahid Turun naik mahkamah Mereka hadap Dato' Syed Najib Dari mahkamah tinggi Kalah pergi mahkamah rayuan Mahkamah rayuan Kalah pergi mahkamah persekutuan Lepas tu buat semakan Kehakiman Beliau yakin beliau berada di pihak yang benar Dan saya sebagai orang Islam Saya yakin Datuk Sinajib... Najib tidak bersalah Kerana Datuk Sinajib... Najib Telah melafazkan sumpah mubahala Dengan kalimah Wallahi wa billahi wa tallahi Dia bersumpah dengan nama Allah Dia tidak pernah Mengarahkan sesiapa memasukkan duit 42 juta ini Eh, yang kononnya datangnya daripada SRC International Masuk ke dalam akaun beliau Dan beliau tak tahu menahu Kerana akaun tu bukan akaun Yang dia jaga Akaun itu adalah akaun amanah Yang dijaga oleh Nick Faisal Nick Faisal pun kita tahu Dia juga dibayar oleh uh, Jolo Kita pun tahu bahawa Suami Zeti Akta Aziz dan anak dia Syarikat dia menerima 715 juta membantu Jolo memindahkan wang dan sebagainya. Sehingga hari ini tidak didakwa Zeti Akta Aziz bekas Governor Bank Negara. Orang siapa? Orang Mahathir. Eh? Begitu juga No Muhammad Yaakob. Eh? No Muhammad Yaakob. Kita semua tahu siapa No Muhammad Yaakob ni. Menteri Zaman Mahathir. Siapa dia ni dalam kes yang melibatkan SRC International. Dia adalah orang yang diminta oleh Datuk Seri Najib Tun Razak untuk membuat kabinet paper. Untuk memberi cadangan kepada kabinet sama ada duit kuap patut dipinjamkan kepada SRC ataupun tidak. Dan sudah pasti tuan-tuan, eh, bila dia menerima 85 juta ringgit daripada Jolo, cadangan dia sudah pastilah supaya duit kuap diberikan pinjam kepada SRC International. Tetapi ada tak pendawaan ke atas Nur Muhammad Yaakob? Tak ada. Tak ada. Dan Jolo, the main culprit. Orang yang menerima, mengikut DOJ, menerima 1.2 bilion US dollar. Ada pendawaan ke atas beliau? Tak ada. Ada cubaan untuk bawa dia balik zaman Mahathir? Tak ada, tuan-tuan. Ha, Hamid Badu hanya kata, bulan 12 kita bawa balik. Ha? masuk tahun kedua 2019 bulan 12 pun tak bawa balik 2020 tak bawa balik last kali dia balik jolo tak balik yang dia bawa balik jodoh tuan-tuan. Ah ni akibatnya. Kan? Ini, ha? ini realiti. Jadi bagaimana kita rakyat rakyat Malaysia biasa yang ada otak yang boleh berfikir. Orang terima 715 juta tak ada pendawaan. Orang terima 85 juta tak ada pendawaan. Orang yang terima 1.2 bilion US dollar tak ada pendawaan. Tak dibawa balik sampai sekarang. Kita ucap terima kasih kepada PMX dan juga uh, Datuk Sri Saifuddin. Sekurang-kurangnya zaman kerajaan hari ini ada usaha bawa balik orang yang lari sama-sama dengan Jolo 6 tahun. Huh? Jasmine Lu dah balik, dah diambil keterangan. Ada usaha nak bawa balik Sekarang ni dah dibawa balik Dah di-extradite Dah di-extradisi Roger Eng ha? Daripada US Untuk membantu siasatan dalam kes ni Kita doakan semoga ada cahaya Tuan-tuan Jadi hari ni Saya nak beritahulah eh? Dalam buku Justice in Wilderness Tommy Thomas eh dalam buku Justice in Wilderness Tommy Thomas Tommy Thomas tuan-tuan didapati oleh pasukan petugas AS telah langgar 17 kesalahan eh melanggar 17 kesalahan banyak kesalahan dia tuan-tuan ya -tuan. yang meliputi a uh, pendedahan perkara-perkara yang Sepatutnya dia bawa akta rahsia rasmi Perbualan dia dengan agung Perbualan dia dengan Perdana Menteri eh? Dia mengakui Yang ni yang paling penting sekali Dia mengakui bahawa Ketua Hakim Negara uh, Richard Malanjun Itu cadangan dia bukan cadangan daripada Jack eh? Ini semua dia akui dalam buku dia Dan dia paling penting sekali Dia mengakui bahawa Ketika dia menjadi Peguam negara dia mendapat arahan daripada pihak eksekutif untuk melakukan pendawaan terpilih. Tapi hari ini kita nak tengok apa jadi. Sehingga hari ini tuan-tuan, sesedara tidak ada sebarang tindakan ke atas Tommy Thomas. Lebih menyedihkan Tommy Thomas dengan si Tony Puaka ni eh, terlibat bersama dengan Claire Rukasa Brown, iaitu seorang wanita eh, yang telah mempengaruhi seorang lelaki bernama Andre Xavier Justo, bekas pekerja Petro Saudi yang telah mencuri satu hadis daripada Petro Saudi. Dokumen-dokumen di dalam uh, Petro Saudi ini disahkan oleh Andre Xavier Justo bahawa dia telah bagi kepada Claire Rukasa Brown. Claire Rukasa Brown telah bawa pergi ke London dan di London dokumen-dokumen ini telah ditempered. Ini kenyataan Andre Xavier Justo ketika dia ditahan di Bangkok, tuan-tuan. Yang Isam Jalil duk rapat sangat. Eh? Hari ni saya nak beritahu. Orang yang dia rapat dengan Botok ni ataupun Khairuddin Abu Hassan ni. Dia pergi ke seluruh negara Switzerland, pergi ke DOJ dan sebagainya membuat laporan ke atas Datuk Seri Najib berhubung isu 1MDB ni. Dia menggunakan dokumen palsu yang telah diubah suai oleh seorang pegawai Claire Castle Brown di London. Tuan -tuan. Yang ini kena faham. Yang ini kena faham. Itu sebab ada setengah-setengah geng-geng daripada Pakatan Harapan yang pro kepada a uh, DAP lama ni eh. Dia ada dua DAP sekarang ni kena tahu eh. DAP yang okey, DAP yang berkuasa hari ni bawah di bawah Anthony Loo. Tapi ada satu fraksi lagi di dalam DAP ni, eh Geng-geng Tony Puaka, eh, Lim Kit Siang dan sebagainya ni ini satu kumpulan lain. Ini satu kumpulan lain. Yang orang Melayu takut ni yang ni lah. Ha? Yang orang Melayu takut ni yang ni. Sehingga kan hari ni. Ha? Mereka dengan cukup biadab dan kurang ajar je tuan-tuan. Menghina. Berapa banyak posting dikeluarkan oleh Tony Puaka ni. Ha? Yang jelas menunjukkan dia tidak hormat kepada keputusan yang dibuat oleh baginda tuanku yang di-Pertuan Agong. Itu sebab saya minta menteri dalam negeri. Kalau dulu saya ni cakap sikit je terus polis sampai ke rumah. Tak perlu ada orang buat report polis. Polis sendiri boleh buat report polis. Dan hari ni Tony Pua bukan satu, dua, tiga posting. Eh, yang dia buat ni. Polis sendiri boleh buat report polis. Dan polis boleh tangkap dia di bawah akta sultan. Kalau tidak ada sebarang tindakan dibuat ke atas Tony Pua, Siti Kasim, eh, maka selepas ini, orang UMNO pula akan mempertikaikan keputusan yang dibuat oleh pengampunan diraja. Itu sebab kita kena tegas. Eh, kita tak boleh biarkan. Itu sebab pandangan saya hari ini juga ialah apa yang dilakukan oleh Tony Pua ini jelas tidak menghormati rakan-rakan di dalam kerajaan perpaduan. Sekiranya parti DAP tidak mengambil tindakan ke atas Tony Puah, ini memberi isyarat bahawa DAP kepimpinan hari ini juga bersetuju dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Tony Puah. Jadi macam mana kita nak harmoni dalam satu pasukan? Eh? Begitu juga dengan Hasan Karim, kita lihat kita ucap terima kasih kepada YB Fahmi yang telah memberikan teguran yang keras kepada Hasan Karim. Kalau sekiranya tidak ada sebarang tindakan diambil ke atas Hasan Karim, ini juga memberi gambaran, memberikan signal seolah-olah kepimpinan PKR bersetuju bahawa UMNO ini hanya menumpang Pakatan Harapan. Bersetuju bahawa Datuk Seri Zahid ini patut meletakkan jawatan. Eh, kalau Datuk Zahid letak jawatan, apa jaminan bahawa pengganti beliau akan terus kekal Membawa barisan nasional ini kekal bersama kerajaan perpaduan. Tak ada. Tidak ada jaminan. Hari ini kita kena ucap terima kasih kepada Datuk Zahid ni. Kerana ketegasan beliau menyebabkan hari ini Muhyiddin Yassin berputih mata. Menyebabkan hari ini ha? Haji Hadi Awang kecewa tak tentu pasal. Tak dapat menjadi kerajaan hari ini. Jangan lupa tu. Ha? Ini kita baru nak kena hadap Nak menjawab dengan akar umbi eh? Kita kena jawab dengan akar umbi tuan-tuan Tentang perkara ini Saya sedara Kita main tiktok ni jalan ke tak jalan ni eh? Jalan ya, tu tapi dia hmm. Lag Lag Main, main, main. Kita nak jawab dengan akar umbi Tiba-tiba luka kita ni eh, Akibat keputusan yang kita sedih Siapa tak sedih tuan-tuan? Kita tak petikan pun keputusan majlis pengampunan diraja. Tetapi kita sedih. Kerana presiden kita, bekas presiden kita dah duduk penjara lebih setahun lebih dah. Beliau kalau dapat peng, uh, pembicaraan yang adil, kita boleh terima. Eh? Kita pun tahu Hakim Nazlan mempunyai konflik kepentingan. Sehingga hari ini Hakim Nazlan tidak didakwa. Sesedara. Sesedara. Sehingga hari ini Hakim Nazlan tidak didakwa. Hari ini bekas presiden kita duduk penjara. Tak kira lah tuan-tuan saya nak beritahu. Ada orang kata macam tu, macam ni apa semua sekali. Betul. Tapi kena ingat dia juga ada jasa. Eh? Dia bekas Perdana Menteri kita. Dia berkhidmat sebagai ahli politik daripada arwah. Bapak dia pun Perdana Menteri meninggal dunia. Lebih 40 tahun khidmat dia Takkan langsung tak ada jasa Orang lain boleh dapat pengampunan di Kita pun mengharapkan setidak-tidaknya dengan jasa dia tu Dia juga mendapat pengampunan di ha? Dan berbeza dengan orang lain Beliau terang-terang tuan-tuan eh? Terang-terang Dah bersumpah dengan kalimah Wallahi wa billahi wa tallahi Mengikut Islam ni saya sedara eh, Kalau dah bersumpah dengan tiga kalimah ni Kalau sumpah dia ni tak betul Allah Ta'ala akan balas di bumi ni Tak tunggu akhirat nampak? Itu sebab saya yakin Beliau berada di pihak yang benar Dan kita lihat semenjak beliau Melafazkan sumpah Mubahalah ini Berapa ramai yang telah Terima akibat dia Daripada perbuatan-perbuatan Nista yang mereka Lakukan Tengok apa jadi dengan Mahathir. Sampai parti dia hilang semua deposit Pilihan Raya tengah. hina sehina dia. Ah, parti bersatu pun ah last kali dia tinggalkan. Dia kena buang daripada parti dia sendiri. Parti anak dia tubuhkan pun dia keluar parti. Sekarang datang gila dia nak dah kembali pula menghalalkan pas. Yang dulu dia kata sesat dan sebagainya.